Dalam parit itu, blueprint perumahan Kementerian Pertahanan 3.0 bakal dilancar. Menterinya Datuk Seri Shamuddin Tun Hussein berkata ia akan memperluaskan lagi inisiatif projek Rumah Keluarga Malaysia Angkatan Tentera RKMAT yang dilaksana ketika ini. Ia perancangan menyeluruh, ia selari dengan aspirasi keluarga Malaysia, iaitu menitik beratkan kesejahteraan hidup setiap keluarga Malaysia yang berbilang bangsa, agama serta budaya. Mudah-mudahan perancangan berkaitan blueprint perumahan 3.0 ini berjalan lancar, dan saya bagi pihak semua yang hadir dan warga ATM dan MINDEF, saya harapkan Yang Amat Berhormat PM sekali lagi dapat bersama-sama dengan kita untuk merasmikan blueprint berkenaan, insya-Allah. Beliau berkata ketika berucap pada majlis pelancaran RKMAT di Kem Segamat Johor yang dilancarkan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Datuk Seri Shamuddin berkata setakat ini 2,000 unit RKMAT di Taman LTAT Bukit Jalil dilancar termasuk di Kem Segamat yang melibatkan 305 unit kepada anggota ATM.